Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersama-sama lagi nak bawa ucapan Tuan Rahim Tuan Man. Tuan Rahim Tuan Man mengatakan, ah, pihak-pihak kerajaan madani hari ini ni Duk usaha nak pecahkan PAS, nak pecahkan perikatan nasional yang ada hari ini. Eh, nak pecahkan kononnya kerajaan madani hari ini tak dengan kekuatan PAS, dengan gelombang PAS, dengan segalanya daripada PAS. Uh, kononnya bakal menawan memerintah negara Malaysia ini. Bak kata Tuan Rahim Tuan Malah. So aku nak buat ngampas sama-sama. Kita dengar ucapan Tuan Ibrahim Tuan Man dan kita nilai sendiri. Ha? Aduh aku cukup geramlah dia tunggang ayat Al-Quran, dia tunggang hadis. Dia tunggang segala bagai dia nak tunjuk kata dia Allah terpaling memperjuangkan agama. Tapi kita nak tanya buat Tuhan mentadbir negara Malaysia apa? Apa yang hang up tambah baik soal agama? Apa yang hang buat untuk agama Islam sepanjang pemerintah PAS? Di negeri-negeri yang diperintah oleh PAS, apa yang PAS buat untuk agama Islam? Apa yang PAS buat? Sedangkan waktu PAS memerintah negara kita berada di dalam pandemik. Kan? Apa menteri agama buat? Apa menteri agama daripada pas buat? Ha? Kalau tak, tak silap aku Ustaz Zul kan uh, bekas bekas mufti lepas tu diganti di, di bawah pentadbiran Ismail Sabri Ustaz lagi. Ha? Apa yang hang buat untuk agama Islam? Kosong. Jadi jom kita layan ucapan Tuan Ibrahim, Tuan Man dan aku nak bawa kawan kita. Aku dah buat dah video dah kawan dia. Uh, kawan kita daripada apa di hari tu ni kita bawa lagi, kita bawa sekali lagi untuk nak sedakkan puak-puak pas lebay-lebay selap kain ni dia ada kata, apa yang berlaku antara pas dan juga bersatu ni kononnya daripada PH mata <coughs> gigit lidah PHPN akan tetapi puak-puak dia sendiri hidup gila akan kuasa cemburu buta, sakit hati, sakit jiwa jom kita layak untuk video yang pertama Bantu aku like dan subscribe. Inilah ucapan Tuan Ibrahim Tuan Man. Kalau iklan masuk, bantu tak sikit iklan satu geng. Terima kasih support Soalan Insya Jom kita layan sama-sama. Dia cuba pecahkan. Cuba pecahkan PAS. Porak perandakan rakan kita bersatu dalam Perikatan Nasional. Sebab itu kita bergerak. Kita tak sah peduli. Ya? Yeah. Fitnah yang sedang berlaku dalam sama ada Perikatan Nasional ada pun pada PAS. Kita tahu Sebenarnya ini rancangan musuh nak pecah belahkan Perikatan Nasional. Mereka tahu kekuatan sekarang pada Perikatan Nasional. Dia kena buat sesuatu, pecahkan Perikatan Nasional. Supaya Perikatan Nasional tidak jadi harapan lagi bagi rakyat. Yeah. Dia cuba pecahkan. Cuba pecahkan PAS. Yeah. Sebab rakyat, sekarang rakyat harap pada Perikatan Nasional. Kami harap pada Perikatan Nasional saja. Tolong urus... Tolong bantu supaya Perikatan Nasional ni tidak pecah. Saya kata insya Allah sebenarnya apa digambar-gambarkan di luar dalam media sosial tidak sebagaimana realiti. Tapi mana orang tahu? Ya. Yeah. Sebab media sosial ini dia dibayar. Ya. Yeah. Saya buat rupa dia beribu dibayar untuk timbulkan polemik, timbulkan suasana. Sebab tu bila kita baca berita, jangan beriman terus. Ya. Yeah. Ngucap syahadah dulu. Ya. Yeah. Jangan terus percaya. Jangan sebar terus. Takut-takut kita terperangkap dengan mainan musuh. Nabi beri amaran. Al-fitnatu na'imatun. La'anallah man ayqazaha. Fitnah ni sesuatu yang sedang tidur. Allah laknat siapa yang mengejutkan fitnah. Fitnah disebar di mana-mana. Bila dia berjaya memporak perandakan rakan kita bersatu dalam perikatan nasional, dia cuba pecahkan perikatan nasional. Saya nak maklum, kita yeah. baru mengadakan pertemuan bila Tan Sri Mahyudin letak jawatan sebagai pengurusi ya, yeah. kebetulan beliau berada di luar negara berlaku krisis di Perlis pas mengambil tindakan kepada tiga adun kita kita buang, kita pecat ya, yeah. kita hentikan keahlian dia ya, yeah. di waktu yang sama kita menyokong kerajaan Perlis supaya mengelak daripada pilihan negeri ya, eh, kerana tak ada keperluan pilihan buat masa ini ya. Yeah. Tetapi apa yang jelas, pertemuan telah pun dibuat. InsyaAllah, dalam seminggu dua ni, kita akan dapat berita. Ya. Yeah. Kita sebagai jentera parti, ya. Yeah. tugas kita laksanakan tugas. Laksanakan kerja. Hai, Tuan Ibrahim Tuan Man. Kita nak tanya siapa dia lah fitnah-fitnah ni, Tuan Rahim. Ha, Tuan Rahim, siapa yang fitnah-fitnah ni? Siapa yang duduk menipu ni? Siapa yang duduk keluarkan kenyataan-kenyataan hasut ni? Ha? Sesama puak-puak hang, Tuan Rahim, Tuan Man. Puak-puak hang sendiri bercakaran. Puak-puak hang sendiri duduk tekan antara satu sama lain. Di kerajaan perlih, apa yang hang buat dekat geng-geng parti bersatu? Ha? Dan hari ini, bila bersatu yang menjadi menteri besar, apa yang hang buat pula? Apa yang hang buat dekat geng-geng bersatu? Ha? Oh, hang lupa. Semua ni berpunca pada diri hang. Berapa ramai ahli-ahli adun-adun dan geng-geng PAS yang kalah saman sebab fitnah. Mulut jahat. Janganlah duk acah diri itu bersih, diri itu baik, bagui Hakikatnya diri-diri sendiri, puak-puak hampa pun tak pegang kepada tali agama. Tak betul-betul betul-betul memperkukuhkan agama bercakap main sedap main sembuh ya ha, tuan Ibrahim tak payah sembang lah ini semua munafik akiki punya betul -betul geng lah betul-betul buta perut dalam akal lagi geng-geng ni ha, duk acah diri tu bersih ha, apa yang geng-geng madani fitnah kepada Abdul Hadi Awang terhadap PAS apa yang kita fitnah dekat PAS dan apa yang PAS duk fitnah dekat geng-geng kerajaan kerajaan malam ni hari ni. Apa hantar kata dekat Zahid? Apa hantar kata dekat Anwar? Apa hantar, hantar tiba geng-geng kerajaan malam Betul -betul ni? Betul-betul munafik hakiki puak-puak lebah-lebah selakkan ini. Betul-betul tak boleh pakai. ya. Betul-betul aku anti gila lah geng-geng menipu ni. Guna agama, tutup di sebalik agama. Oh aku cukup-cukup, cukup-cukup geram lah geng-geng ni. Jom. <coughs> Kita dengar apa yang diperkatakan oleh kawan kita daripada Pak Dixon soal Abdul Hadi Awang. Dia kata, dalam PAS ni, kita akan berjuang sampai kiamat, sampai habis nyawa, sampai mati. Ah, ha, inilah. Assalamualaikum warahmatullahi Ini Abdul Hadi Awang kata, PAS berjuang hingga mati. Ha, bukan menunggang agama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada semua sahabat. Agi hidup, agi ngelabat. Selagi kita hidup, insya-Allah selagi itu kita lawan. Pas berjuang meninggikan Islam bukan menunggangnya. Jawapan daripada Presiden PAS. Kenyataan yang menafikan yang selama ini dilabel sebagai sebuah parti yang menunggang agama. Sebuah parti politik yang menggunakan agama untuk keuntungan politik. Inilah penafian daripada Presiden PAS. Tetapi hakikatnya, realitinya rakyat Malaysia melihat dalam konteks ataupun pandangan yang berbeza. Atas tindakan dan apa yang dilakukan oleh PAS selama berada di kancah politik di Malaysia ni yang pertama bermacam-macam gelaran digelarkan kepada orang yang tidak bersekutu dengan pihak PAS orang yang tidak bersama dengan pihak PAS walaupun orang itu ulama besar walaupun seorang itu ulama muktabar yang jujur dalam menyampaikan hukum jujur dalam menyampaikan ilmu tetapi kalau tidak bersama dengan PAS, mengkritik PAS, maka ulama itu akan dikritik habis-habisan oleh pengikut-pengikut PAS. Di mana meninggikan syiar Islam. Melabelkan bermacam-macam gelaran kepada pihak-pihak yang tidak bersama dengan PAS. Mengkritik PAS, orang-orang itu dilabel dengan bermacam-macam gelaran. Kafe, Kafe Harbi, Dajjal segala dajjal ada keruh. Sembelihan orang ini tak boleh makan. Tok Kadi yang menikahkan pasangan ini tak boleh tak sah nikah kalau bukan dari kalangan orang pas. Sembayang dua imam. Ini realiti yang berlaku. Ini realiti yang dilihat oleh rakyat-rakyat sepanjang pas berada dalam kancah politik di Malaysia ini. Bermacam-macam gelaran. Bagaimana nak bercakap meninggal meninggikan Islam? Presiden PAS sendiri membuat sebuah buku kazaf. Saya akan bercakap perkara ini akan berterusan. Selagi saya tidak mendapat jawapan yang memuaskan daripada PAS. Daripada Presiden PAS yang membuat buku kazaf. Yakin dan pasti buku Kazab itu disiapkan dengan mengambil hadis-hadis sahih. Mengambil ayat-ayat Quran. Mengambil ijma'-ijma' ulama' Dalam peristiwa Imam Malik. Bersama dengan tukang mandi mayat yang bersama dengan pelacur. Jadi sebagai satu gabungan digabungkan dalam sebuah buku. Yang bernama buku Kazaf. Di mana di depannya terpampang gambar Dato' Sri Anwar Ibrahim. Tetapi Kenapa pemimpin-pemimpin PAS, pengikut-pengikut PAS masih bercakap soal kazaf. Masih bernuduh pun macam-macam. Tu Taki Yudin Hassan terang-terang berucap. Mengatakan yang Anwar ini begitu-begini. Begitu juga dengan Sanusi. Begitu juga dengan Razman Zakaria. Bermacam-macam semua pemimpin PAS. Kenapa tidak ada tindakan? Kenapa tidak ada nasihat dari Presiden? untuk menghentikan perkara ni kerana buku kazab itu ditulis ni oleh Presiden PAS. Bagaimana pula dengan Presiden PAS menuduh Datuk Seri An Anwar Ibrahim sebagai ejen Freemason. Anwar Ibrahim menghantar surat kepada seluruh negara Islam mengatakan yang Anwar ini adalah ejen Freemason. Sedangkan Anwar Ibrahim yang dimasukkan itu adalah seorang yang berasal daripada Kanada. Cuma nama je sama. Ada permohonan maaf daripada Presiden PAS kepada Anwar Ibrahim? Tidak ada. Tak ha, ada. Ada Haji Hadi menarik balik amanat Haji Hadi? Tidak ada. ada. Untuk pengetahuan Akmal Saleh, Ketua Pemuda AMNO Malaysia. Amanat Haji Hadi, satu-satu negeri yang mengharamkan, satu-satu negeri yang memfatwakan amanat Haji Hadi ini haram adalah negeri Melaka. Ha. Yang nak bergabung ni lah. Mufakat nasional kan. Dajjal segala dajjal. Bermacam-macam gelaran. Menuduh calon PKR menjual pil kuda. Sehingga dibawa ke mahkamah dan ada kenyataan mengatakan bahawa Presiden PAS perlu membayar 2 juta kepada orang yang dituduh. Ada permohonan maaf? Tidak ada. Bermacam-macam sepanjang kerja politik Pas Bermacam-macam tuduhan Bermacam-macam sindiran Adakah mereka meminta maaf Kepada orang yang dikritik Orang yang dilabel bermacam-macam dengan gelaran Yang tak masuk akal Gelaran yang Boleh menyinggung hati dan perasaan Orang lain yang tidak bersama dengan Pas Jika bersama dengan dia Tak kisahlah komunis ke Setan ke Tak ada masalah Haa gerakan tu bersama dengan dia dalam gabungan Perikatan Nasional sampai gerakan nak bawa pergi mahkamah jika PAS membawa hudud ke sebagai undang-undang di Malaysia. Fikir sendirilah. Kerana bersama dengan dia tak ada masalah. Ramasami, P. Ramasami tu Waitamurti, Hindraf sekarang bersama dengan PAS. Ada walaupun mengkritik ada walaun mencaci maki mereka tak ada Bala berucap di atas pentas membaca ayat Quran berhujah dengan ayat Quran tidak ada tidak dengan nilai-nilai ilmu membaca ayat Quran ada presiden PAS menegur ada kepimpinan PAS menegur tak ada Howard Lee membaca petikan Maknanya maksud daripada ayat Quran tu dikritik bermacam-macam. Begitu juga dengan ngakok meng. Berkata rumahku syurgaku. Sedangkan dia tak tahu yang itu cuma peribahasa saja kan. Rumahku bain nati jan nati. Ha. Kritik macam-macam. Hina dia. Sedangkan orang yang sama bukan Islam. Jika dia bersama dengan pas buatlah apapun. Tak ada masalah. Tak ada teguran dan tak ada bangkangan ataupun kritikan daripada walaun walauntit malaun malauntit ah ha, fikir sini lah dekat mana nak meninggikan syiar Islam itu dekat mana? nak jadi ulama nak bersama hmm. konon-kononnya dalam perjuangan Islam perlu jujur dalam menyampaikan hukum perlu jujur Tu, Tun Mahathir tu. Apa gelaran yang tak diberikan kepada Tun Mahathir? Maha Zalim, Maha Fir'aun. Bermacam-macam gelaran yang diberikan kepada Tun Mahathir. Dekat mana meningg meninggikan syiar Islam? Puak mana yang mem memana memandang rendah pihak lain dengan, dengan, dengan pakaian dia, dengan penampilan dia, boleh menjadikan dia rasa dia lagi hebat daripada orang lain. Tu, Adun Melo di Kelantan tu. Ha. Datuk Sri Anwar Ibrahim. Mai punggung orang. Ha. Islam, pemimpin Islam, buku Kazaf ditulis oleh Presiden PAS. Apa tindakan? Tarak pucik, ilek. Ilek. Inilah, itulah perangai puak-puak PAS. Inilah hakikatnya perangai gereng PAS. Inilah cara pembawaan PAS Ha, hina orang, aibkan orang, fitnah orang lagi tau. Ha, tapi dia berasa diri dia suci dan berseri, tak bersalah, tak buat salah haram apa pun. Orang lain je salah. Dia tu segalanya betul padahal cara dia, perbuatan dia, percakapan dia tu ha, menyalahi undang-undang lagi, menyalahi hukum agama lagi, tapi dia cuba bersihkan. Dia cuba tutup segala kebobrokan yang dia buat. Dia yang tak jujur. Dia yang tak jujur dengan rakyat. Dia tak jujur dengan agama dia. Dia tak jujur dengan bangsa dia. Dia tak jujur dengan negara dia. Ni, puak-puak ini. Jom kita layan dengan kawan kita lagi satu. Apa dia kata? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang korang nampak tak? Korang nampak, korang sedar kenapa selama ni berpuluh tahun ha? mereka menidakkan Anwar Ibrahim untuk naik sebagai Perdana Menteri korang nampak sekarang tetapi jangan korang lupa manusia hanya boleh mencatur tetapi Allah Subhanahu Wa Taala itu yang menentukan selepas 25 tahun Allah mengangkat Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri Malaysia. Allah menjaga Datuk Seri Anwar Ibrahim. Allah memberikan segala kekuatan buat Datuk Seri Anwar Ibrahim. Allah memberikan segala ilmu untuk Datuk Seri Anwar Ibrahim. Allah juga memberikan sepenuhnya kesabaran untuk Datuk Seri Anwar Ibrahim. Orang yang korang caci, maki, aibkan, apa saja yang korang tak pernah kata ke dia tapi dialah yang sekarang tengah buat proses pembersihan dalam Malaysia. Pembersihan secara besar-besaran, mengangkat balik martabat Malaysia, menjadikan Malaysia tumpuan sebutan negara-negara kuasa besar, negara-negara luar. Itulah Anwar Ibrahim dan seorang pemimpin seperti inilah yang kita nak di Malaysia sekarang dan aku yakin sepenuhnya yakin rakyat nampak hala tuju yang Anwar Ibrahim akan bawa Malaysia ni dan aku yakin jugalah PRU 16 nanti Datuk Seri Anwar Ibrahim akan diangkat balik sebagai Perdana Menteri yang ke-11 dan akan menghabiskan term dia dua penggal dengan penuh bergaya. Kau percaya tak percaya itu lantak kau orang lah. Eh, tapi ini pendapat aku, aku nampak. Eh, ingat Allah bersama dengan Dato' Sri Anwar Ibrahim. Kau orang tu ah eh, macai-macai, saitro-saitro yang dengki, yang maki hamur, yang caci, kau nak buat apa? Lantak engkau lah lahanat. Kau teruskanlah dengan dendang kau. Allah ada. Ingat tu. Ya. Itulah daripada sahabat kita. Ha. Pas dia tak jujur dengan rakyat. Dia contohlah kita tengok kerajaan hari ni ni. 90 lebih 90% lebih baik daripada kerajaan yang diperintah oleh PAS yang adanya PAS sebelum ni dan di bawah Perikatan Nasional lebih baik tapi PAS cuba menafikan PAS dia takkan itirah malah dia menipu rakyat dia membahung depan rakyat dia spin depan rakyat dia segala bagai kan ha? demi nak burukkan kerajaan madani dan dia nak memerintah kena ingatlah kan hang rosakkan agama hang malukan agama hang rendah-rendahkan agama takkan lama takkan lama wahai pak pak Ibrahim dan Tok Wan Hadi sekejap saja eh, Allah boleh merobekkan wajah hangpa yang sebenar-benarnya dan kita boleh tengok selepas PRU yang ke-15 satu persatu Allah tunjuk tau wajah-wajah PAS wajah-wajah bersatu wajah-wajah perikatan nasional satu persatu Allah sedang cubi, robek, paparkan. Inilah perangai PAS. Inilah wajah-wajah PAS. Inilah PAS sebenarnya. Sesama rakan dia, dia tikam menikam. Sama di dalam Pakatan Rakyat dulu. Sama macam Barisan Alternatif. Sama macam Muafakat Nasional. <tuh> Sama saja. Inilah pangai pas. Dia saja betul. Orang lain tak betul. Tapi hakikatnya dia yang tak betul. Dia aja yang tak betul. Siapa yang boleh bagi duit dekat dia, dia akan sayang, dia akan dia. Siapa yang dia tengok lebih kaya, lebih oh dapat kenikmatan banyak, kan? Terutama Amno BN dapat jadi kerajaan Amla hari ini. Oh, dia nak. Dia nak sangat-sangat <coughs> macam hari ini ya. Dia harapkan sangat bahawa pakat nasional ditubuhkan. Kan. menggunakan siapa? Akmal Saleh. Nampak? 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 Hanya rakyat ni bengong macam apa? Ha? Rakyat boleh nilai, rakyat boleh fikir, rakyat boleh pilih lah. Ha? Dan kenapa kita boleh tengok PRK demi PRK? Wuyuk PAS. Wuyuk Perikatan Nasional. Kena ingat yang akan menggerakkan hati-hati rakyat tu adalah Allah. Tapi kalau orang guna agama Allah, orang malukan agama Allah, orang rosakkan wajah, image agama Allah. Allah pun kita fikir. Ha? Kita fikir-fikir Allah pun. Dia maha adil. Orang buat baik, hang... of course Allah akan bagi baik. Hang buat hang buat jahat, Allah akan bagi jahat. Ha? Huh, oh, geramu bila dengar dia dok kata kita PHBN yang duk fitnah dia. Ha? Sedangkan diri dia, puak dia, geng dia yang duduk fitnah kerajaan hari ni tu dia tak terfikir pula. Ha? Oh, dia guna agama Allah, dia guna segala bagai untuk nak tunjuk Dialah terpaling memperjuangkan agama. Hakikatnya dapat je kuasa, hmm, haram apa pun tak buat. Tuan-tuan tuan memang tuan dah sah kan. Kita jadi perbankan, kita boleh degar-degar macam-macam. Bila kita jadi kerajaan, bukan senang kita nak buat. Cuba apa, -apa boleh tengok. Itu semua wayang saya. Wayang dia nak tunjuk kata dialah terpaling memperjuangkan. Haram. Bila dia jadi kerajaan, macam-macam alasan. Bandingkan dengan kerajaan hari ini. Macam-macam kita buat inisiatif. Macam-macam pembaharuan yang kita buat dalam kerajaan. Macam-macam yang Anwar Ibrahim, walaupun ada lagi kekurangan. Macam-macam ada macam-macam yang dah yang dah dibuat lebih pas. Alahai Tak payahlah dia nak guna agama. Kalau betul yang memperjuangkan agama. Ha, buat dekat negeri yang dulu lah pas. Ha, Wahai Abdullah dibuat dekat negeri yang diperintah oleh pas dulu. Tak payah sembang banyak. Okey, kita jumpa untuk video yang akan datang. Terima kasih banyak. Bantu like dan subscribe kalau iklan masuk di hujung-hujung. Bantu tak sikit iklan satu. Terima kasih. Boleh hadakan super thanks. Boleh direct ke account yang tertulis dekat bawah. Terima kasih banyak. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Terima kasih. Support Salihin Syabudin.